kuih tenung air lama-lama, mak cantik tak? Cantik tak? Benda tadi cantik. Ini tak ini. Okey. Datuk kena tukar imej tudung dia. Sekarang tudung dia, dia nampak macam ibu-ibu dari Indonesia. Tapi bukan ibu betul tau. Ibu jadian. Ha? Ibu yang berpisah. Eh! Apa? Ibu apa? Ibu berpisah. Ibu berpisah maksudnya apa? Pondan lah. Nate, Michael. Nate, Michael. Datuk, orang dia, yang boleh carry look ni satu orang je kat Malaysia. Siapa? Nurin Aziz. Oh. Tapi Nurin Aziz muka dia bujur. So, I muka tebak. Dia muka tebak, I muka pondan. Jangan percaya cakap manusia. Tak apalah, macam pondan pun cantik. Habis-habis video penjilat-penjilat. Sajak tu pondan yang penjilat-penjilat. Pondan pun tetap cantik. Kaya. Kau ada. Kau ada. Kau ada. Kau ada. DSV digelar Pondan oleh Michael Ang. Jutawan kosmetik, Dato' Sri Fida mendapat teguran oleh sahabatnya selepas tampil dengan penampilan baharu yang menggayakan Toban ketika menikmati minum petang di sebuah hotel terkemuka. Mahu DSV tukar gaya tudung? Menerusi video yang dimuat naik di Instagram, Michael Ang yang berseluruh DSV harus tukar imej tudungnya yang kelihatan seperti ibu jadian. Dato' kena tukar imej tudung dia. Sekarang tudung dia nampak macam ibu-ibu dari Indonesia. Tapi bukan ibu betul tau, ibu jadian. Ibu yang terpisah. Pondan lah. Kata Michael Ang kepada Fida. Dipersetujui netizen. Dalam pada itu, di ruangan komen, rata-rata netizen memberikan pelbagai reaksi mereka, malah ada yang turut bersetuju dengan komen yang diberikan oleh Michael terhadap DSV. Kawan yang baik, bila dia berani tegur betulkan kita bila kita nampak tak betul. Pondan pun tak berjanji berduit. Dahsyat punya jilat. Tak boleh nanti mati guna le duit kau tu buat rasuah malaikat kalau boleh. Betul lah Michael Ang cakap tu. Dia tak tapis-tapis. Cakap depan-depan. Betul le Mike kata tu DSV. Dia bukan fake. Yang depan DSV tu yang. Dah tonton sampai habiskan? Apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.